ting, begitu. Dan lonceng kedua akan dibunyikan sebanyak 2 kali pada menit ke-7 menandakan waktu tamat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, oke, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita persilakan. Asraf, oke? Oke. Kita persilakan peserta pidato yang pertama. Dipersilakan. Dorong tidak dengar ini. Dengar kan sudah ini. Coba dah tes dulu. Coba dengarkan. Tes dulu. Jam. Tes dulu. Oke, percobaan percobaan. Dengar juga. Tinggi. Asik. Dengar juga. Dengar kan Ciko? Dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bangsa yang sama, kita kulit yang sama, kita agama yang berbeza, tetapi kita satu manusia yang sama. Demikian kata Kofi Annan, diplomat warga negara Ghana dan setiausaha pertumbuhan bangsa-bangsa tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada pengurus yang amanah dalam menjalankan tugas. Seterusnya barisan dip hakim yang adil dan saksama, penjaga masa yang setia dengan waktunya, dip hormat dan sidang hadirin dan hadirat yang bervisi dekat di hati. Pada pagi yang begitu indah dan ceria ini, saya akan menyampaikan satu tajuk pidato yang berteraskan kepada satu tajuk, Malaysia Madani Teras Perpaduan. Sebelum saya mengorak lebih jauh apakah tunjang kepada tajuk pidato, izinkan saya untuk mengorak langkah pendefinisian tajuk. Seperti yang kita ketahui, Malaysia adalah negara kita yang tercipta, yang kita berada di bumi kita sekarang. Manakala Madani adalah perkataan daripada Arab ataupun perkataan yang berasal daripada Madinah, yaitu sebuah kota yang makmur dan aman, yang terletak sebuah kemajuan seperti yang tercatat dalam sejarah Islam. Manakala menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, Madani bermaksud adalah yang memungkinkan kita untuk mencapai kemajuan, kemakmuran dan kestabilan negara. Teras bermaksud tunjang ataupun satu akar yang mengukuhkan sesuatu keadaan. Dan seterusnya, perpaduan adalah merupakan satu daripada teras menyatupadukan ataupun mengukuhkan sesuatu sosial atau dalam keadaan. Untuk tajuk pidato pada hari ini, sebelum saya berlayar lebih jauh, saya ingin membawa tuan-tuan dan puan-puan untuk menghayati pelaksanaan gagasan Malaysia Madani. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan yang bervisi yang berada di hadapan saya pada pagi ini, Malaysia Madani telah diutarakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia yang ke-10, yaitu mengandungi 6 teras nilai utama. Dan antara teras tersebut yang akan saya bawa tuan-tuan dan puan-puan bersama saya untuk menghayati maudhu bicara saya pada pagi ini, yaitu Malaysia Madani Teras Perpaduan. Saya akan memulaikan pidato saya daripada 3 sudut pandang yang berbeza. Yang pertama ialah bagaimana kita menerima asas perpaduan dalam Malaysia Madani.
Tunjang yang kedua, Madani Teras Perpaduan. Tunjang ketiga yang saya akan bawa tuan-tuan dan puan-puan bersama saya menghayati gagasan Malaysia Madani dalam konteks perpaduan ialah ekonomi setara, kita maju bersama. Tunjang yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, yaitu Madani memahami asas perpaduan. Seperti tuan-tuan dan puan-puan yang berada di hadapan saya pada pagi ini, kita di Malaysia adalah terdiri daripada pelbagai etnik, ras, bangsa, pahaman, agama dan sebagainya. Di Sabah saja kita memiliki lebih daripada 20 etnik. Jadi bagaimanakah Malaysia Madani ini memupuk perpaduan menjadi akar kepada perpaduan dalam satu negara yang maju? Pertama, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan. Saya ini berbangsa Dusun. Ada yang di hadapan saya berbangsa Kadazan. Mungkin ada yang berada di hadapan saya berbangsa Iban. Tetapi kita baru sahaja melalui perayaan Pesta Kamatan dan Gawai. Kita lihat semasa perayaan Pesta Kamatan dan Gawai itu dilaksanakan. Kita lihat di Semenanjung Malaysia semasa Undung Ngadau itu berlangsung di YouTube. Kita lihat lebih 30,000 chat, dan chat itu bukan sahaja daripada penduduk di Sabah, malahan dari Semenanjung bersama-sama menyokong dan merealisasikan sambutan Pesta Kamatan. Dan begitu juga apabila seterusnya Pesta Gawai di Sarawak, macam mana kita sama-sama menyokong Pesta Gawai, malahan ada yang datang dari negeri Semenanjung datang untuk meraihkan. Dan itulah bagaimana Madani itu kita boleh menjadi asas perpaduan kepada rakyat. Dan satu lagi, bagaimana Madani ini saya katakan adalah teras perpaduan, kerana kita adalah, contoh saya berbangsa Dusun dan mungkin di hadapan tuan-tuan saya ini juga ada berbangsa Cina. Tetapi apabila berlakunya ataupun berlangsungnya adanya rumah terbuka hari Krismas, saya berbangsa Dusun beragama Islam. Tetapi apabila ada jemputan hari Krismas, rumah terbuka, kita semua meraihkan bersama. Begitu juga dengan tahun baru Cina, kita akan meraihkan bersama. Jadi kita di dalam Malaysia Madani ini tunjang kesejahteraan dan hormat itu secara tidak langsung kita semuanya akan mendukung dengan satu prinsip, bahwa sebagai bangsa Malaysia kita hendaklah mendukung kemajuan melalui perpaduan. Kemudian tunjang pidato saya yang kedua ialah bagaimana bahwa Madani terus perpaduan melalui kesatuan semua rakyat, yaitu pertama sekali adalah melalui apabila kita perpaduan, dia akan boleh menarik pelabur-pelabur asing datang. Sebab keharmonian kita melalui perpaduan. Bagaimana kita menarik perpaduan kedatangan pelancong asing itu ialah apabila kita menunjukkan sikap perpaduan seperti hari ini yang terdiri daripada pelbagai bangsa. Akhirnya pelabur-pelabur asing akan datang ke negara kita. Sebagai contoh, saya tidak mengambil contoh yang jauh tuan-tuan dan puan-puan. Di negeri Sabah saja pada tahun 2021, dua syarikat daripada negara luar, yaitu syarikat Korea SK Nexelis dan syarikat SBH New Solar daripada negara China datang melabur di KPIP, Taman Perindustrian Sabah. Kenapa mereka datang? Kerana adanya keharmonian perpaduan di Malaysia dan khususnya di negeri Sabah. Yang ketiga, tunjang bicara saya yang ketiga. Kenapa Madani teras perpaduan? Kerana apabila perpaduan ini menjadi lebih hebat di negara kita dan dipahami oleh semua rakyat, maka kita akan dapat memajukan ekonomi dan kita akan maju secara setara. Perpaduan tidak akan lari daripada berkaitan dengan ekonomi. Jadi contohnya bagaimana ekonomi ini kita pertingkatkan. Negara Malaysia Madani telah memperencanakan satu populasi ekonomi, yaitu ekonomi Madani, yaitu di dalam intisarinya mensejahterakan rakyat melalui ekonomi. Apabila rakyat sejahtera dalam ekonomi, perpaduan secara tidak langsung akan terjalin dengan erat. Apakah dua fokus utama dalam ekonomi Madani? Yaitu yang pertama, menjadikan Malaysia aras ekonomi yang terbaik di negara Asia, dan fokus kedua dalam ekonomi Madani ialah
fokus kepada kesejahteraan rakyat, yaitu dengan memperkenalkan berbagai peluang-peluang ekonomi kepada golongan amalia, kepada usahawan-usahawan, dan akhirnya melalui ekonomi ini maka kita akan boleh berdiri sama tinggi duduk sama rendah antara berbagai kaum. Dan di dalam fokus kedua ekonomi madani ini, dia tidak menumpukan kepada mana-mana kaum, tetapi siapa yang berusaha lebih, dia akan mendapat peluang dalam fokus kedua ekonomi madani tersebut. Selain daripada itu, dalam populasi ekonomi madani, yaitu fokus kepada dua, mensejahterakan rakyat, fokus kepada yang kedua, dia juga telah memperkenalkan Plan Tindakan Perindustrian Negara 2021 hingga 2030. Di dalam Plan Tindakan Perindustrian Negara ini, dia telah memberikan, negara telah memberikan berbagai inisiatif, yaitu antaranya memberikan peluang-peluang pinjaman perniagaan tidak kira daripada berperingkat umur 18 tahun hingga ke 40 tahun, dan akhirnya di dalam itu juga dia tidak menyatakan apa bangsa-bangsa. Jadi secara tidak langsung tuntasnya ekonomi yang setara kita maju. Perkataan itu tidak boleh kita nafikan. Sidang hadirin yang bervisi dan berintegriti di hadapan saya ingin jelaskan dan padukan bahwa 3 tunjang bicara saya tadi, yaitu Malaysia Madani Teras Perpaduan. Pertama sekali, kita sebagai rakyat Malaysia hendaklah memahami bahwa asas perpaduan itu sangat penting untuk menjadikan Malaysia ini menjadi negara yang membangun dan menjadi tarikan kepada pelabur-pelabur asing. Yang kedua ialah Malaysia Madani Teras Perpaduan. Kita memahami di dalam 6 nilai teras Madani itu ada 2 yang berkaitan dengan perpaduan, yaitu kesejahteraan dan hormat. Kita hendaklah menghayati itu, sudah diperluaskan, yaitu kesejahteraan. Kerajaan fokuskan kepada peningkatan ekonomi, tunjang sosialisasi, dan juga keharmonian kehidupan rakyat. Hormat ialah dia memperkatakan di dalam nilai madani yang kelima, yaitu hormat, mengatakan bahwa setiap kaum yang berada di Malaysia hendaklah menjadikan dirinya bangsa Malaysia seperti mana yang berlaku di negara Indonesia. Pernah kita dengar rakyat Indonesia datang ke Malaysia, dia mengatakan saya Cina dari negara Malaysia, dari negara Indonesia. Tetapi dia akan menyatakan di dalam surat lahir ataupun surat beranak orang Indonesia, dia mengatakan mereka adalah bangsa Indonesia. Kita ingat pemain badminton yang terkenal dulu, Rudy Hartono. Dalam pikiran kita dia orang Indo berbangsa Jawa, tetapi sebenarnya dia membawa negara Indonesia, tetapi dia tidak mengatakan dirinya bangsa Cina, malahan dia mengatakan dirinya adalah bangsa Indonesia. Jadi sudah banyak saya mengajak rekan-rekan di hadapan saya hadirin dan hadirat yang berintegriti dan bervisi, sudah sampai masanya untuk kita mengatakan bukan lagi kita berada di luar. Oh, saya ini orang dusun dari Ranal. Oh, saya ini orang Iban dari Sarawak. Sudah sampai masanya untuk kita mengukuhkan di bawah lindungan naungan Malaysia Madani ini. Kita mengatakan apabila berada, tak perlu jauh-jauh kita pergi Brunei saja. Cakap, tak perlu cakap saya ini orang dusun Ranal. Cakap saya adalah bangsa Malaysia. Barulah kita akan maju dari segala aspek dan kita membantu negara Malaysia kita untuk menjadi gagah. Oleh itu, daripada apa yang diperkatakan tadi, sekali lagi saya mengajak hadirin dan hadirat memahami, marilah kita sama-sama memahami apa yang berada di dalam Malaysia Madani, yaitu 2 tunjang utama, kesejahteraan dan hormat. Apabila kita memahami semua itu, kita akan rela berkorban untuk negara. Bukan untuk saya, mungkin untuk diri saya yang berpindah-pindah tuan-tuan dan puan-puan, mungkin kita tidak tahu bila-bila masa saja, tapi adalah untuk generasi anak-anak muda yang berada di hadapan saya. Sesuatu bangsa itu, sesuatu negara itu tidak akan mencapai kemajuan tanpa wujudnya perpaduan. Bak kata di dalam muafakat membawa berkat,
Tapi membawa berkat juga, tidak akan terrealisasi tuan-tuan dan puan-puan. Andainya perpaduan itu tidak ada genggam. Salah satu achievement negara untuk menjadikan dia negara yang maju dari segi politik, ekonomi, dan sosial adalah melalui perpaduan. Kita sudah lihat negara yang bergolak. Kita sudah lihat negara yang tidak memahami erti perpaduan. Apa jadi? Tidak perlu kita pergi jauh, tuan dan puan-puan. Di negara sebaran kita, di sebelah, saya tidak perlu sebutkan. Contohnya beberapa negara di tepian negara kita, di tepian negeri Sabah. Apabila negara sebiasa bergolak, maka dan perpaduan tidak dapat dicipta dengan begitu baik, dengan begitu unggul, pastinya negara kita akan jauh ketinggalan, akan jauh dan hidup seperti 30-50 tahun yang lepas. Untuk itu, sebelum mengakhiri bicara saya pada pagi ini, sekali lagi saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan, pertama, hayatilah dua nilai di dalam Malaysia Madani, kesejahteraan dan hormat. Kemudian, selain daripada itu, marilah sesiapa di antara kita yang berada di hadapan saya, sama ada pemimpin di peringkat bawah hingga atasan, marilah mengajak masyarakat kita atau sesiapa saja yang berada di sekeliling kita untuk memahami erti perpaduan secara tuntasnya, daripada tiga sudut pandang yang berbeza yang saya telah kemukakan tadi. Secara tuntasnya, perpaduan adalah tunjang kepada kehormatan masyarakat, kepada kemakmuran, kepada kemajuan, dan akhirnya kepada keunggulan sesebuah negara. Falsafah yang mengatakan negara yang unggul di dunia, negara yang maju di dunia, negara yang dipandang hebat oleh mana-mana dunia adalah kuncinya adalah kepada negara yang mempunyai perpaduan yang jelas. Jadi akhir kata, sebelum mengundur diri daripada saya mengajak sekali lagi siapa saja di depan saya pada hari ini, marilah sama-sama kita realisasikan segala nilai-nilai yang tercipta di bawah plan perpaduan negara. Ada plan perpaduan negara yang diperkenalkan, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa kepada itu. Untuk itu, pertemuan kita pada hari ini juga, yaitu sambutan Hari Merdeka yang diadakan di Pekan Unggasan ini juga adalah merupakan satu sahutan kepada kita untuk merealisasikan perpaduan. Jadi untuk itu saya dengan ini mengundur diri dengan kata semaikanlah perpaduan, suburkanlah perpaduan. Insya Allah kita akan menjadi negara yang disanjung tinggi, dihormati, dan generasi akan datang bukan lagi menjadi generasi yang dipijak-pijak oleh negara asing ataupun oleh negara luar seperti yang pernah terjadi, dan peristiwa 13 Mei tidak akan berulang di negara kita. Janji kepada diri sendiri bahwa kita coba berubah kepada pindah. Apabila berada di luar, kita adalah satu bangsa Malaysia. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikianlah peserta pertama tadi dengan tajuknya Malaysia Madani Teras Perpaduan. Terima kasih. Dan seterusnya kita akan menjemput peserta yang kedua. Dipersilakan. Masa tamat
Baiklah hadirin tuan-tuan dan puan-puan, dipersilakan peserta yang bernomor 2. Ulang bagi 3 isi sudah semua. Sini dah ya, sini sini. Nanti kalau sudah tamat kasih begini. Terima kasih pengurusi majelis yang saya hormati, para juri yang bijaksana, dek hormat yang saya segan dan saya hormati, tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian yang hijau ataupun dekat. Tajuk pidato saya pada pagi ini ialah pendidikan tunjang kelestarian negara madani. Dan ini adalah berkaitan ataupun menjelaskan tentang tema Hari Kebangsaan pada yaitu Malaysia Madani. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya menghurai kepada hujah-hujah yang seterusnya, izinkan saya mendefinisikan tentang tajuk yang saya sampaikan pada pagi ini, supaya yang kecil tidak tertanya-tanya, yang pekat tidak teraba-raba, yang buta tidak terambil-ambil, dan yang rendah tidak terambil-ambil. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pendidikan dalam Kamus Dewan edisi keempat 2010 menjelaskan satu proses pembelajaran dan pengajaran yang membawa kepada satu pendidikan yang tidak nampak, tetapi memberi satu ilmu, kemahiran dan kestabilan kepada seorang pelajar. Tidak semestinya seorang pelajar pun boleh menjadi seorang pendidik. Dan tunjang adalah akar yang lurus ke dalam tanah. Lestari, tuan-tuan dan puan-puan, adalah kemapanan yang akan berterusan. Dan manakala negara madani seperti yang telah pun diberitahukan bahawa dia adalah satu konsep yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri kita yang ke-10, Datuk Seri Anwar Ibrahim, apabila dia duduk dalam tampuk pemerintahan Malaysia pada November 2022. Dan madani ini dia telah menetapkan 6 keras, yaitu kesejahteraan, kemampanan, keyakinan, daya cipta, hormat dan esa. Dan ini akan memberi satu makna kepada erti madani itu, yaitu kemajuan dari segi pemikiran dan dari segi kerohanian dan kebendaan. Tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian, isu kita pada kali ini sekarang ini adalah bagaimana kita melestarikan, bagaimana konsep madani itu dibudayakan kepada dan diserapkan kepada masyarakat kita. Itu yang pertama. Oleh kerana konsep madani baru saja diperkenalkan, persoalannya bagaimana masyarakat ini mengetahui dan memahami dan merasapi konsep madani. Yang kedua adalah bagaimana kita menerapkan isu madani itu kepada generasi muda yang anak-anak madani kita. Dan yang ketiga adalah bagaimana kita melestarikan konsep madani ini sebagai satu wadah pembangunan negara Malaysia yang maju. Pertama, indikator saya yang pertama ialah ilmu pendidikan harus satu ilmu yang berpanjangan ataupun sepanjang hayat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sejak kita menikah, sejak Malaysia ditemukan, dasar pendidikan diperkenalkan, akta pendidikan diperkenalkan, falsafah pendidikan telah dibuat, dan sekarang ini kita berada dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia. Tetapi setiap teras di dalam madani itu diambil, diberitahu, digunakan, ditulis dalam sukatan pelajaran kurikulum maupun kurikulum ataupun pembangunan sosial. Isunya masih wujud kemusnahan alam, masih wujud amalan rasuah berleluasa, masih wujud keterisan ekonomi.
dan macam lagi isu. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, sekarang dalam konsep pendidikan madani ini, saya menyuruh tuan-tuan dan puan-puan, kita memuhasabah diri. Kita kena lihat pada diri kita sendiri selaras dengan konsep madani itu. Yang pertama, jika kita mempunyai idea pemikiran yang tinggi, pastikan bahwa rohani kita juga tinggi. Jika kita mempunyai nilai kerohanian yang tinggi, pastikan kemajuan kebendaan juga tinggi. Maka tiga sudut pacu kemajuan itu harus seimbang, tuan-tuan dan puan-puan. Yang kedua, indikator saya yang kedua ialah bagaimana anak-anak kita itu meresapi konsep madani ini. Yang pertama, dari indikator pertama itu, jika setiap individu memahami ini di negara ini, khususnya ibu bapa dan guru, ibu bapa akan tahu bagaimana menerapkan konsep ini kepada anak-anak di rumah, di sekolah oleh guru. Dan ibu bapa yang tahu, contohnya menghilangkan daripada amalan rasuah, mengamalkan hormat menghormati, menerapkan keyakinan diri dan esa, maka anak itu akan membesar dengan nilai-nilai tersebut. Guru pula, dalam guru ini satu profession yang sangat mulia dan sangat berintegriti. Namun isunya kita masih mendengar masih ada kes murid meneman guru, masih ada kes kerajaan Malaysia terpaksa membayar pampasan ganti rugi kerana disaman sebab budak yang dibuli. Kita tidak mahu kes-kes begini lagi. Maka kita membantu profesion perguruan, guru-guru yang berintegriti, yang tidak mengharapkan imbuhan tetapi mengharapkan sumbangan. Tuan-tuan dan puan-puan, yang kita mahu, kita perbanyakkan guru seperti B. Kumartali, penerima anugerah Global Award Teacher 2021. Dan yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, isu bagaimana kita melestarikan, menjadikan wadah ini berterusan. Kita tidak mau stop, kita tidak mau berhenti di sini, tetapi kita mau berterusan, meneruskan wadah yang suci. Bagaimana? Jika segumpal darah daripada sang ibu dan sang bapa menjadi bayi dalam perut, dan di dalam perut, sejak di perut ibu itu dididik, disemai, diberi nilai-nilai, dan apalagi apabila dia sudah lahir, anak-anak itu diberi pendidikan dengan nilai-nilai yang murni, maka suatu masa nanti dia pasti dia akan membesar dengan seorang yang cekal, seorang yang berintegriti, seorang yang amanah dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin sekalian yang saya hormati, sebelum saya menutup tirai pidato saya pada pagi ini, saya ingin membawa tuan-tuan dan puan untuk memikirkan tentang bagaimana kurma, pokok kurma itu ditanam. Setiap kali hari raya, sajian kurma pasti ada. Bukan saja di tempat kita, tapi di seluruh pelosok 1,5 bilion umat Islam di seluruh dunia. Dan iklan Yusuf Tayu bergema di dalam televisi. Tapi tuan-tuan, pernahkah siapa yang tahu bagaimana kurma itu ditanam? Menurut Tafsirah Muslimin Organization mengatakan, biji benih kurma itu ditanam dalam lubang gurun pasir di timur tengah dalam 2 hingga 3 meter. Selepas itu ditimbus dengan batu-batu yang kasar sampai papat dan kemas. Apabila tunas kurma itu muncul, dia coba keluar, tetapi dihalang oleh hambatan batu-batu yang besar. Maka akarnya dia tidak mati di situ, tuan-tuan dan puan-puan. Akarnya akan menjalar dan mencangkam di tanah di bawah pasir itu, mencari sumber air, mencari kelembapan, mencari tanah di bawah gurun pasir. Dan akhirnya akar-akar itu memberi tenaga kepada pokok tersebut, dan dia akan keluar memecahkan timbunan batu, keluar membongkarkan timbunan batu itu, keluar di permukaan bumi dan mendapatkan tenaga fotosintesis dan matahari. Akhirnya
akan berdiri kuat di gurun pasir. Walau walau apapun yang akan menerpa kepada tubuh ini, dia tetap teguh di sana. Dan akhirnya dia akan berbuah, dan buah ini kita gunakan bukan saja di Timur Tengah, tetapi di seluruh dunia, sebab dia adalah buah yang sangat berhasil dan sangat berjaya untuk kesehatan. Tuan-tuan dan puan-puan, analogi tadi menunjukkan bahwa akar itulah pendidikan, tunas itulah anak-anak kita yang akan membesar, dan akhirnya buah kurma itulah hasil daripada pendidikan yang mendalam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harap analogi itu tadi telah menjelaskan bagaimana pendidikan ini adalah tunjang kelestarian negara Madang. Sekian dan terima kasih. Demikianlah peserta kedua tadi dengan tajuk pendidikan tunjang kelestarian Madani. Oke, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita akan teruskan pidato kita dengan pada pagi ini dengan peserta yang bernomor 3. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekalung bunga diberikan kepada pengacara majlis. Terima kasih para penonton yang hadir. Tidak lupa kepada penjaga masa yang setia dengan tertib waktunya. Salam hormat kepada barisan kehakiman yang fasih arif yang bijaksana. Sidang hadirin yang saya muliakan, alhamdulillah dalam redup suasana di pentas ini kita mampu untuk sama-sama meneruskan tumpuan minda dan hati kita untuk mendengar pidato saya yang bertajuk perpaduan implementasi dalam negara. Sebelum layar terus ditebakkan, sebelum kata terus berbicara, izinkan saya untuk mendefinisikan maksud di dalam tajuk pidato ini. Perpaduan yang dipetik daripada Kamus Dewan edisi keempat bermaksud kesepakatan atau kesepaduan, manakala frasa yang saya gabungkan kepada implementasi dalam negara dapatlah diartikan sebagai langkah-langkah untuk melaksanakan perpaduan dalam konteks yang holistik dan menyeluruh dalam komuniti yang besar, yaitu negara kita. Namun, tuan-tuan, puan-puan, sedang hadirin sekalian, mungkin Anda tertanya-tanya, bagaimanakah kaedah dan apakah langkah-langkah yang realistik dan praktikal untuk kita mewujudkan masyarakat yang bersatu padu di negara ini? Ayo tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin pendengar budiman, berjiwa merdeka, berminda kelas pertama untuk mendengar hujah-hujah saya bagi merungkai persoalan ini. Sidang hadirin pendengar budiman, pencinta keamanan, kita telusuri sejarah Malaysia satu ketika dahulu, ketika penjajah British menjajah negara kita dengan mengamalkan dasar pecah dan perintah. Dasar inilah tuan-tuan dan puan-puan yang memecah belahkan kaum kita, seterusnya mengakibatkan kerusuhan berdarah ketika 13 Mei 1969. Rentetan daripada peristiwa berdarah ini, negara kita telah membuat langkah proaktif untuk mewujudkan dasar-dasar baharu seperti dasar pendidikan kebangsaan, dasar sosial negara, dan dasar komuniti negara. Melalui pelaksanaan dasar-dasar inilah, maka hari ini kita lihat
tidak asing lagi nama Datuk Nikol Endemidin berbangsa India yang telah pernah dinobatkan sebagai pemain squash nomor 1 dunia. Kita tidak asing lagi dengan pemain badminton profesional negara yaitu Datuk Lee Chongwei yang berbangsa Cina. Datuk Lee Chongwei begitu patuh dan akur dengan nasihat dan bimbingan di juru latihnya, yaitu Datuk Misbun Siddiq yang berbangsa Melayu. Walaupun berbeza bangsa, walaupun berbeza kepercayaan, Datuk Lee Chongwei begitu patuh dan hormat kepada Datuk Misbun Siddiq sebagai juru latih. Inilah yang menjadi contoh kepada kita agar kita menjadi masyarakat yang bersatu padu, saling berganding bahu walaupun berbeza bangsa dan kepercayaan demi mencipta kejayaan yang terukur di persada antara bangsa. Sedang hadirin berjuang merdeka yang kelima. Kita tulis pula menikmati implementasi kepaduan yang kedua, yaitu melalui pemberkasaan bahasa sebagai pembentuk identiti nasional. Pada tahun 1970, penubuhan Universiti Kebangsaan Malaysia merupakan satu inisiatif perdana negara untuk meningkatkan status bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Pada tahun 1960 pula telah dilancarkan slogan bahasa jiwa bangsa, juga bertujuan untuk mewujudkan masyarakat bersatu padu demi untuk membentuk negara yang mapan ekonomi, sosial dan politik. Sidang hadirin, daripada perkara 152 di dalam perlembagaan persekutuan ada dinyatakan bahawa bahasa Melayu telah diiktiraf sebagai bahasa rasmi di kerajaan. Ini membuktikan kerajaan begitu komited untuk menjadikan bahasa sebagai alat perpaduan. Menurut kajian, seorang pengkaji bahasa di Sabah bernama Encik Raymond Ambong, beliau mendapati sebanyak 83 jenis bahasa dalam suku kaum di Sabah. Tetapi walaupun dalam kerencaman bahasa kita masih mampu bersatu padu, di negeri ini malah pernah disebut dan dinamakan sebagai negeri model terbaik melestarikan perpaduan di negara ini. Kita harus berbangga kita rakyat Sabah menjadi model kepada simbol perpaduan yang utuh negara ini. Sidang hadirin yang saya muliakan, implementasi perpaduan yang ketiga yaitu melalui penerapan integrasi nasional di dalam bidang kurikulum ataupun pendidikan. Saya yakin ramai di kalangan penonton hari ini merupakan golongan-golongan guru dan pensyarah, dan saya yakin Anda adalah pejuang pembelajaran abad ke-21, dan saya yakin Anda adalah pengamal pembelajaran abad ke-21 seperti Think Fair Share yang menggalakkan pembelajaran secara kolaboratif dalam kalangan murid. Melalui ruang pembelajaran abad ke-21 inilah kita dapat menggalakkan pelajar-pelajar kita untuk berkolaboratif sesama sendiri dan berinteraksi untuk mencapai kapasitas. Kesepakatan inilah yang akan kita terapkan dalam diri pelajar-pelajar kita untuk menjadi generasi madani yang bukan saja memiliki ilmu pengetahuan yang tinggi, tetapi beradaban yang tinggi. Konklusinya, sidang hadirin, menjalankan peranan kita untuk menggerakkan dasar-dasar negara, menerapkan bahasa sebagai alat perpaduan, dan juga merangsang anak-anak murid kita di sekolah untuk berkolaboratif dan berinteraksi dengan lebih berkesan. Inilah langkah-langkah yang realistik dan praktikal untuk kita mewujudkan masyarakat yang bersatu padu ke arah pembentukan negara yang harmonis, aman dan sejahtera. Yang indah itu pemandangan, yang teguh itu
yang mencari itu kebahagiaan. Dengan kata-kata itu, saya sudahi dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pidato yang ketiga, perpaduan implementasi. Ya, itulah yang sebentar lebih. Oke, baiklah, terima kasih diucapkan kepada peserta yang ketiga. Dan kita akan teruskan peserta yang seterusnya. Kita persilakan peserta yang memegang nomor 4. Cubaan suara. Cubaan suara. Bismillahirrahmanirrahim. Andai patah sayap Raja Wali, bertongkat jua saya kemari, bukan mencari calon suami, tetapi untuk membawa Anda semua memahami, menyelami, mendalami maudhu pidato saya yang berbunyi Malaysia Madani. Sekalom apresiasi saya titipkan buat tuan pengurusi majlis. Kombinasi kehakiman intelektual bervisi, penjaga masa yang budiman, seterusnya hadirin dan hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Sebelum ledakan hujah menghujani pendengaran, sebelum kapal membuat pelayaran, sebelum saya membuat renangan, eloklah kiranya saya membuat pendefinisian terlebih dahulu. Malaysia Madani merupakan salah satu kerangka visi baru buat negara melalui ikhtiar yang bersepadu dan holistik, bertunjangkan dasar-dasar, berorientasikan masa depan untuk mewujudkan masyarakat madani maju, terampil dan terangkum. Malaysia Madani mempunyai 6 rukun. Yang pertama, kesejahteraan, kemampanan, daya cipta, hormat menghormati, ihsan untuk memeta hala tuju negara Malaysia. Kini kita akan terus menuju ke lautan. Izinkan saya mengunci setiap pergerakan Anda. Pinjamkan saya mata dan telinga. Biarkan hujah-hujah saya menjadi irama yang terindah. Maka ini kata saya yang pertama. Malaysia Madani mantan budaya bangsa dan berdaya cipta. Daya cipta merupakan salah satu daripada rukun Malaysia Madani yang akan mewujudkan proses perubahan berterusan yang mendakap dan meningkatkan kreativiti rakyat. Daya cipta atau inovasi merupakan idea baru, produk baru, proses baru yang merubah sesuatu menjadi lebih cekap dan merubah negara untuk menjadi lebih sejahtera. Melalui daya cipta juga kita dapat melakukan pembangunan mampan dengan menangani cabaran sumber alam serta meningkatkan penggunaan sumber. Sebagai contoh, penggunaan teknologi tenaga bersih seperti tenaga surya dan tenaga angin mampu mengurangkan pelepasan karbon dan mampu mengurangkan perubahan iklim. Justru mampan budaya bangsa dan budaya cipta adalah berlakunya keseimbangan dan mampan. Keseimbangan ini
adalah keadilan kepada seluruh rakyat Malaysia dari diskriminasi, penindasan dan kezaliman. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, indikator saya yang kedua berbunyi Malaysia Madani, kecekapan dan kesejahteraan. Malaysia merupakan sebuah negara yang unik kerana masyarakatnya terdiri daripada berbilang kaum dan agama. Kaum Melayu, Cina, India dan kaum pribumi serta yang lain hidup aman dan damai dalam negara kita. Sesungguhnya bukan mudah bagi Malaysia yang rakyatnya berbelang kaum untuk mengekalkan nikmat kemerdekaan yang selama ini tanpa mempunyai asas-asas perpaduan yang kukuh. Keharmonian kepelbagai kaum telah diuji dengan insiden berdarah pada 13 Mei 1969. Jika disorot pengalaman negara 66 tahun merdeka, kita sangat susah mencapai kemerdekaan sebelum ini. Justru dalam konteks ini, usaha-usaha untuk memulihkan keyakinan masyarakat terhadap negara wajar disegerakan agar dapat mengukuhkan perpaduan, seterusnya mencapai kesejahteraan antara kerajaan dan rakyat. Warga Dewan hadirin dan hadirat yang saya kasihi sekalian, indikator saya yang ketiga berbunyi Malaysia Madani, hormat menghormati dan ihsan. Sikap saling hormat menghormati antara satu sama lain perlu dipupuk oleh keseluruh rakyat Malaysia agar kestabilan negara terjamin sentiasa. Bak kata pepatah, yang tua dihormati, yang muda disayangi. Islam sebagai agama rasmi yang termaktub dalam persekutuan perlu dihormati dan kita juga perlu menghormati pegangan agama dan kepelbagaian yang ada di negara kita. Justru jadilah warga negara yang bertanggungjawab dengan menjauhi provokasi yang boleh merosakkan hubungan kita. Dengan adanya negara yang aman dan makmur, kita dapat mencapai Malaysia Madani. Hadirin dan hadirat sekalian, konklusinya kita telah jauh menelusuri perjalanan dan sangat getir untuk mencapai kemerdekaan. Oleh itu, sekali lagi saya menyatakan Malaysia Madani merupakan gagasan baru yang akan dipegang untuk memeta hala tuju negara. Perahu sudah di air, pendayung sudah di tangan. Apa lagi yang kita tunggu? Marilah semua memegang Malaysia Madani sebagai mentera untuk memajukan negara kita yang tercinta, Malaysia. Dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Kandi Hospital Rana mengundur diri. Kita berikan kepada representan yang memegang nomor 4. Baiklah teman-teman dan puan-puan, dipersilakan peserta yang memegang nomor 5. Tes, cepat daerah dan diam. Tes mic. Terima kasih pimpinan majlis. Seterusnya
Seterusnya, barisan hakim berintegriti menjaga masa yang setia dan jakna, dihormat. Seterusnya, hadirin yang dihormati sekalian. Petang hari pergi ke pekan, pulang membawa sebungkus langsa. Hidup muhibah perlu diamalkan. Di negara Malaysia berbilang bangsa. Tekad perpaduan penuhi harapan. Inilah modus bicara yang akan kita selami dan fahami pada hari ini. Frasa tekad membawa maksud keteguhan hati atau kecekalan hati. Seterusnya, perpaduan pula bermaksud penggabungan atau persatuan. Seterusnya, ayat penuh harapan membawa maksud berisi sesuatu, penuh oleh sesuatu atau seseorang yang diharapkan. Di saat terletus bom di Hiroshima dan Nagasaki, jemput rebah di sungkur menyembah bumi. Dikabarkan mereka memerlukan 100 tahun untuk membinanya semula. Namun mereka hanya mengambil masa berapa puluh tahun sahaja untuk membina rakyat dan negaranya. Malaysia pula sudah genap 66 tahun merdeka. Tidak pernah diranapkan oleh mana-mana negara. Tetapi mengapa nilai perpaduan rakyatnya masih berada di kelas yang ketiga? Perpaduan bukan sekadar impian kosong, tetapi ia adalah tanggung jawab setiap warga negara. Kepelbagaian kaum, agama, dan budaya merupakan keunikan dan kekayaan di negara Malaysia. Oleh itu, ayolah kita memahami dan menghormati tanpa mengira latar belakang. Namun, dari peristiwa 13 Mei 1969 diikuti peristiwa Kampung Medan sehinggalah hari ini kita masih merata yang mana kaum Cina maukan haknya, kaum India berkeras kepala, kaum Melayu pula beragam sebagai penguasa. Lalu bagaimana hendak membentuk sebuah negara masyarakat madani yang diinspirasi oleh yang amat berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim? Siapakah yang akan merealisasikannya? Kita jangan lupa, masa tak akan berubah. Oleh itu, bangkitlah anak bangsa, kita ubah Malaysia. Oleh itu, ayolah tuan-tuan, puan-puan, dengarkan dua indikator dalam memupuk perpaduan di kalangan rakyat Malaysia. Indikator yang pertama ialah untuk memupuk perpaduan, didiklah anak di usia dini. Kata pepatah, melentur buluh biar dari renungnya. Sekolah merupakan tempat di mana anak-anak diajar untuk memahami dan saling menghargai perbezaan. Melalui pendidikan juga, ia mampu menghapus prasangka dan stereotip tidak berbasis. Indikator yang kedua
ialah peranan media massa. Media massa haruslah menyampaikan maklumat yang tepat, benar dan tidak mengutuk sesiapa. Kerana kita haruslah mampu melawan sebarang propaganda yang memecah belahkan rakyat Malaysia. Hadirin yang dihormati, saya percaya dengan tekad yang kukuh kita mampu mewujudkan perpaduan yang sejahtera. Namun usaha ini bukanlah sesuatu yang mudah. Ia memerlukan kesabaran, komitmen dan juga tanggungjawab setiap individu. Oleh itu, ayolah bersama-sama kita menjadikan perpaduan sebagai pemangkin utama dalam membentuk akan harapan sebuah negara yang aman, makmur dan harmoni. Sekian, terima kasih dari saya Syarmila binti Muhammad Saleh, Pejabat Daerah Radar. Assalamualaikum. Demikianlah pidato dari para peserta yang kelima sebentar tadi. Baiklah hadirin yang dihormati sekalian, kita persilakan peserta yang keenam. Percobaan mic. Percobaan 1, 2, 3. Laungan semangat merdeka, merdeka, merdeka menjadi salah satu bukti kejayaan rakyat Malaysia hasil daripada perpaduan yang jitu. Terima kasih pengacara Majelis Barisan Penil Hakim yang arif lagi bijaksana, dip kehormat tetamu-tetamu jemputan. Seterusnya, hadirin hadirat yang dikasihi. Salam Malaysia Madani dan salam Sabah Maju Jaya. Tema Hari Kebangsaan pada tahun ini adalah Malaysia Madani. Tekad perpaduan penuhi harapan. Maka pada hari ini, selaras tema ini, saya memilih wacana minda, yaitu langkah-langkah memupuk perpaduan. Hadirin hadirat yang dihormati, sebelum ledakan hujan menghujani pendengar, sebelum kapal mula berlayar, maka eloklah saya membuat pendefinisian tajuk pidato saya pada pagi ini. Bab kata pepatah, tak kenal maka tak cinta. Mari kita lihat pendefinisian secara literal. Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, langkah-langkah merupakan cara untuk mengerjakan sesuatu. Memupuk pula bermaksud sesuatu yang boleh menyuburkan. Perpaduan merujuk kepada suasana dan ikatan mesra antara rakyat sesebuah negara. Secara konseptual, pada hari ini kita akan mencari pemikiran tentang cara kita untuk menggalakkan ikatan mesra dalam kalangan rakyat di negara kita. Sudah terang lagi bersuluh, semakin hari kita semakin bergelut dengan perpecahan kaum dan runtuhnya perpaduan. Namun demikian, tiada penyakit yang tiada penawar. Maka langkah-langkah yang konkret dan sistematik perlu dilaksanakan secara berterusan agar masalah ini boleh dibasmi hingga akar umbi. Langkah pertama yang saya boleh sarankan adalah peranan ibu bapa dan barisan pendidik dalam membina generasi masa hadapan yang mementingkan keharmonian antara kaum dalam institusi keluarga, institusi keluarga. Ibu bapa menjadi entiti vital kepada anak dan perlu menjadi teladan yang baik.
Contohnya, ibu bapak haruslah bertegur sapa dan melayani jiran tetangga dengan mesra, tanpa mengira bangsa, kaum, dan anutan agama. Maka sejak dari kecil, anak akan terpengaruh untuk meneladani sikap ibu bapak yang menghormati kaum lain. Bahkan kata pepatah, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Langkah kedua adalah pelaksanaan aktiviti kemasyarakatan yang dapat mengukuhkan perpaduan antara kaum di negara kita. Sebagai contoh, penganjuran aktiviti gotong royong yang masyarakat dapat memupuk semangat bekerja sama bak-aur dengan lebih untuk membersihkan kawasan persekitaran rumah kediaman. Pada masa yang sama, konsep rumah terbuka haruslah diperkukuhkan di negara kita. Rumah terbuka merupakan kaedah pemupukan perpaduan yang efektif, karena melalui rumah terbuka dapat mendedahkan kepada masyarakat tentang keunikan kaum yang lain, ada keresahan kaum yang lain. Sehubungan dengan itu, persepahaman dapat diwujudkan dan hubungan erat bak isi dengan kukuh dapat dijalin. Dalam lain perkataan, aktiviti kemasyarakatan merupakan saluran yang paling berkesan untuk memupuk perpaduan kaum. Hadirin hadirat yang saya kasihi, pada realitinya memang tidak dapat disangkal media massa menjadi rangkaian perhubungan yang paling banyak digunakan dalam era globalisasi ini. Media massa seharusnya digunakan sebaik-baiknya untuk menyebarkan message dan informasi positif tentang kepentingan bersatu padu. Tuan-tuan yang saya kasihi, kita dapat melihat tanpa satu padu kita tidak akan dapat melakukan sesuatu yang sepatutnya kita perlu capai. Sebagai analoginya, stasiun penyiaran tempatan boleh menyiarkan program berpandukan atau berunsurkan perkauman, merujuk kepada cara hidup masyarakat masa kini. Saya tidak nafikan langkah ini sudah sekian lama dibuat, namun demikian kita perlu atau ianya perlu diperkukuhkan selaras dengan cara hidup masa kini. Niscaya perpaduan akan lebih mudah dicapai dengan peranan media massa. Sebagai kesimpulan, perpaduan merupakan tunjang dan asas negara Malaysia. Semua pihak haruslah menggembleng tenaga dan berganding usaha untuk memainkan peranan masing-masing, menerbitkan semangat perpaduan dalam sanubari sendiri dan orang lain. Dengan ini diharapkan agar peristiwa hitam 13 Mei 1969 dapat dielangkan daripada berulang kembali. Ayo bangsaku, marilah kita menjadi ejen kepada perpaduan buat negara kita, negara Malaysia tercinta. Kalau bukan kita yang memulakan, siapa lagi? Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Salam perpaduan. Sekian, terima kasih. Demikianlah tadi peserta yang ke-6 dan juga merupakan peserta terakhir bagi pertandingan pidato sempena dengan pelancaran bulan kebangsaan dan pelepasan konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang peringkat daerah Ranau tahun 2023. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, Anda masih oke lagi? Masih lagi bertahan Mbak ini. Oke, baiklah.
tanpa membuang masa ataupun apa-apa yang perlu kita tunggu lagi, tidak lain tidak bukan markah daripada juri. Oke, baiklah. Sambil-sambil itu apa kata kita akan buat cabutan tiket bertuah terlebih dahulu, dan saya persilakan, mana sudah saya punya orang-orang buat. Alright. Jadi cabutan tiket bertuah, mana sudah box dia dengan bendera-bendera lagi. Oke, baiklah. Mana sudah Edi Ovareha? Oh, di Betandas. Oke, kita persilakan Tuan Elma. Tuan Elma untuk membuat cabutan tiket bertuah dan memohon kepada tuan-tuan dan puan-puan sumbangan hadiah cabutan tiket bertuah kita pada pagi ini disumbangkan oleh Sabah. Sabah Pak dan juga Sabah Kredit. Oke, baiklah. Silakan mencabut beberapa cabutan bertuah pada hari ini. Nama-nama nomor-nomor bertuah. Sila keluarkan nomor-nomor Anda yang telah diberikan secara percuma tadi pagi. Begitu. Oke, kita persilakan peserta yang ke-6 tadi, pidato Tuan Gerika Berry. Saya lupa sedikit nama dia. Alright, oke. Alright, ini cabutan berapa? Oke, 5 cabutan bertuah. Oke, nama pula. Nomor bertuah yang pertama 0044. Ada? 0044. Alright. Oke. Lagu please. Oke, terima kasih. Dan nomor yang bertuah seterusnya 0015. 0015. Dia yang bagi, dia yang menerima. Bagi dulu sama si Tuan, nanti si Tuan bagi balik. Alright. Rezeki ada di mana-mana, tinggal disebut lagi belum. Asik. Oke, baiklah, nomor bertuah seterusnya 00163. Sekali lagi 00163. Ya. Sebelum saya buat kiraan yang pertama 00163 1 00163 2. Ada? 001 habis, tidak apa. Silakan. Oke, baiklah, dan nomor yang bertuah seterusnya 00129. 001291. Oh, ada. Lajim. Alright. Dan nomor bertuah yang seterusnya 00117. Panjang betul nomor dia. 00171 00117 2. Ya? 00117. Ben, oke, habis. Satu lagi, tarik satu lagi cabutan. Alright.
satu lagi. Oke, nice. Nomor urut 2 seterusnya 00180. 00180. Ada? Ada? Oh, ada. Oh. Oke, hadiah utama kita pada hari ini yaitu sebuah basikal, tetapi bukan yang berhias. Sorry. Yang berhias orang punya. Jadi yang belum bukan plastik. Siapun belum lagi tadi resmi untuk berjalan-jalan di dataran. Terima kasih Tuan Elmer atas cabutan dan penyampaian hadiah tiket virtual sebentar tadi. Oke, baiklah. Dan seterusnya kita persilakan Tuan Berry. Berry kan? Tuan Berry daripada Sabah Kredit. Oh, ini bukan hadiah yang saya sebut sekarang, bukan. Itu saja kasih tayang. Itu saja kasih tayang kepada Anda. Jadi kalau dapat ini, kalau kamu dari Ranau, dari Kundasan sampai Ranau berbasikala, jangan kasih naik kereta. Itu dia punya rules. Oke, nomor virtual 00177. 00177. Ada? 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 Oh, Simon Arif yang lagi bijaksana. Silakan Tuan. Alright. Tahniah diucapkan Tuan, lepasnya kita berbagi di bawah. Oke, nomor virtual seterusnya 0099. 0099. Ada? 00991. Dari pejabat daerah ini. Woi, 2 orang sudah dari pejabat daerah ini. Champion orang punya bacaan ini. Silakan Tuan, tahniah. Nomor virtual seterusnya 0009. 0009. Ada? Alright, daripada tim sejiwa Rana Paliman Ranau. Dan nomor virtual seterusnya 00110. 00110. Oh, ada. Oh, Syakul. Mari Uncle, mari. Alright, tahniah. Dan nomor virtual seterusnya 0078. 0078. Ada? Sekali lagi 0078. 0078. Nah, daripada tim sejiwa juga tahniah diucapkan. Nanti boleh kumpul ramai-ramai sambil makan isi yang ada di dalam. Oke, nampaknya juri kita masih lagi mengira. Kita teruskan dengan cabutan tiket virtual. Kita persilakan Tuan Sandy, dan terima kasih diucapkan kepada Encik Berry dan juga Encik Elmer atas kesudian mencabut dan menyampaikan hadiah cabutan virtual sebentar tadi. Baiklah, dipersilakan Tuan Sandy untuk membuat cabutan 5 cabutan. Alright. Sila perhatikan nomor Anda baik-baik pada ketika ini. Kita akan tengok siapakah yang akan berjaya membawa pulang hamper-hamper yang telah disumbangkan oleh Sabah Kredit dan juga Kinabalupa. Ya. Oke, alright. Oke, baiklah. Terima kasih Tuan. Oke. Nomor virtual yang pertama 00155. 00155. Ada? Oke, ada. Tahniah diucapkan. Oke, baiklah.
nomor bertuah seterusnya 00168 Ada? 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 Oh, ada. Dia dari tepi. Dari belakang sudah, tepi sana boleh, sekarang tepi sebelah sini pula. Oke, baiklah. Musik tukar lagu dangdut sedikit. Kasih bergoyang kaki dia orang dulu di bawah supaya orang tidak mengantuk. Oke, baiklah. Nomor bertuah seterusnya 0030. 0030. 00301. Ada. 00302. Sengaja saya mau kasih berlari. Tidak Basio. Oke, baiklah. Nomor bertuah seterusnya 00175. 00175 1. Sikutum. Alright. Sabar, kita baru makan tadi. Oke, 00175. Dipersilakan puan. Makin rancak sebab lagu dangdut kan? Basikal pun berjatuhan. Itu mereka itu juga sebenarnya. Oke, baiklah. Nomor bertuah seterusnya 00631. 00632. Saja mau bagi lari supaya cerdas. Kita pada petang supaya tidak mengantuk. Almaklumlah jam sudah menunjukkan pukul 12:10. Setengah jam lagi. Ada lagi? Masih mengira? Terima kasih diucapkan kepada Bang Sandy atas kesudian mencabut dan menyampaikan cabutan hadiah sebentar tadi. Dan kita persilakan Tuan Syahidin daripada JKDB Kundasang untuk membuat 5 lagi cabutan tiket bertuah. Tadi sudah kita penat-penat duduk, sekarang kita kasih kau cabutan bertuah. Oke, 5 cabutan bertuah, 5 hamper. Alright, let's go Tuan. Oke. Alright, cabutan bertuah yang pertama 0013. Ada? 00131. 00132. 0013. Terima hadiah. Alright. Oke, nice, mantap. Oke, nomor bertuah yang seterusnya 00106. 00106. 00106. 00162. Lambayan untuk ngadau. Sekali lagi. Lambai please. Alright. Untuk ngadau daripada Kundasang. Dan nomor bertuah seterusnya 00121. 00121. 00121. Alright. Daripada Pusat Ekonomi Digital PEDI Daerah Ranau, Sumandak lagi nih. Ya, Sumandak lagi dia bilang. Tapi jangan kasih tahu lah betulkah tidak. Kamu berbincang di luar kawasan. Oke, nomor bertuah seterusnya
Oke. Ini kita punya instruktur dari pagi yang tidak mau berhenti menari. Daripada kampung buruk. Asik, asik. Terima kasih diucapkan kepada kawan Sahidin. Dan seterusnya kita persilakan Ustazah Zaitulifa daripada Jains Ranau, pegawai jembatan Jains daerah Ranau, untuk membuat 5 lagi cabutan tiket berdua sebelum saya mencabut basikal pada hari ini. Asik. Oke, dipersilakan Ustazah, 5 cabutan berdua. Alright, terima kasih. Oke, baiklah, nama berdua. Yang pertama 00192 ada 00192. Alright, tahniah. Dan nomor seterusnya 00125. 00125. 00125. Ada? Alright, tahniah. Sila. Dan nomor berdua seterusnya 00136. 00136. Ada? Kosong 00136. Bukan sancak apa di orang. Oke, jadi kalau datang tidak sudah. Alright, nomor berdua seterusnya 0043. 0043, ayo guys. Joget sedikit dari belakang, asik. 0043. Alright, tim daripada Sejiwa paling awal datang di orang kita di pagi. Oke, nomor berdua seterusnya 00148. 00148. Ada? 00148. Oke, satu lagi cabutan bertua. Tadi yang kamu kasih bukit tadi kan? Ustazah tarik satu lagi, Ustazah. Oke, Ustazah tarik satu lagi. Alright, satu. Tadi dia Alright, terima kasih. Oke, nomor berdua seterusnya 0018. 0018. Ada? 0018. 00181. Ada? Alright. Siapa itu Royal Mary di belakangnya? Oke, terima kasih diucapkan kepada pegawai Jains kita. Terima kasih Puan. Dan seterusnya kita persilakan Puan ataupun Cik. Cik bagaimana? Pareha. Puan Edi Okta. Dipersilakan untuk membuat 4 cabutan. 4 cabutan sebelum saya cabut untuk basikal.
Alright, come on Edio. Ini Edio kita yang Ranau siapa tidak kenal. Orang dia masih bujang, cantik jelita, begitu. Alright, 4. Terima kasih. Oke, nomor bertuah yang pertama akan sama-sama menari Zumba dengan Edio di depan. 0033 0033. Ada? Akhirnya. Oke, nomor bertuah seterusnya 00189. 00189. Ada? 00188. Oh, ada ya, adik manis kita yang tukang serve makanan tadi. Ini dia. Orangnya masih bujang, baru lepasan STPM dia bilang. Itu sih agak saja lah, saya tidak tahu yang sebenar. Sila dia, sila. Dia orang Kundasang, kita tahu sebab kulitnya putih-putih. Oke, menari sedikit? Tidak Pak, silakan. Nomor bertuah seterusnya 00166. 00166. Ada? 00166. Ada? Saya tunggu lagi, masa ada yang dari jauh dia lari. 0016661. 0016662. 00166. Orang yang cakap bukan saya. Oke, satu lagi tarikan tiket bertuah. Silakan dia. Tuan Edio. Tuan Edio. Ya. Oke. Alright. Amin. Satu hari nanti. Oke. Baiklah. 0020. Laju juga belum lagi. 00201. 00202. Belum. 0020. Ada mikrofon sini lagi kuat. Bagus. Satu lagi cabutan bertuah. Oh, oke. Alright. 0059. 0059. Akhirnya ada juga yang tampil ke hadapan. Oke, terima kasih ucapkan kepada Puan Edio atas cabutan dan penyampaian hadiah cabutan bertuah sebentar tadi. Oke, baiklah, kita persilakan pegawai penerangan daerah Ranau Puan Puan. Oh, ada lagi? Oh, ada handphone lagi, saya ingat saya punya. Tidak apa-apa, silakan Puan. Satu lagi. Oke, ada 2 menit lagi sebelum azan. 0091. 0091. Ada? 0091. Oke, ada. Ini dia tim sejiwa. Oke, kita persilakan selepas ini. Tidak apa-apa, gambar dulu lah. Macam ada dong bincangan ini, main kening-kening, angkat kening, gitu-gitu. Oke, tahniah Puan. Ya, oke baik, terima kasih. Oke, dipersilakan pegawai penerangan daerah Ranau Puan Paula Kenny Thomas untuk membuat satu cabutan bagi hadiah utama basikal. Seperti yang dijanjikan, jika Anda daripada luar kawasan Kundasang, silalah berbasikal balik nanti supaya Anda tampak sehat dan cerdas. Oke, belum dibuka tadi, masih bergulung. 00119.
tahniah diucapkan. Lepas ini boleh ambil gambar sambil main basikal. Oh, package. Lagi. Banyak peminat. Sebab ada 3 semandang di depan sekarang ini. Tolong saya lah. Janganlah. Oke, baiklah. Alright, tahniah diucapkan. Naik. Oke, kita akan memberi ruang kepada azan zuhur terlebih dahulu, dan selepas itu kita akan kembali dengan penyampaian hadiah kepada pemenang-pemenang bagi pertandingan pidato. Oke, baiklah tonton dan puan-puan, kita akan teruskan dengan acara penyampaian hadiah bagi pertandingan
pidato sempena sambutan Hari Kebangsaan peringkat daerah Ranau tahun 2023. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, pemenang bagi pemidato pada kali ini akan membawa pulang hadiah berupa uang tunai berjumlah Rp700, hamper dan sijil. Namun saya dimaklumkan bahwa hamper dan sijil akan kamu tuntut di pejabat daerah. Oke, dan tempat kedua akan membawa uang tunai sebanyak Rp500, hamper dan sijil. Begitu juga dengan tempat yang ketiga akan membawa uang tunai berjumlah Rp300, hamper dan sijil. Manakala satu hati akan membawa pulang uang ringgit berjumlah Rp100 dan sijil. Oke, baiklah. Dengan itu kita persilakan EDO Fariha diiringi oleh Tuan Siti untuk menyampaikan hadiah kepada para pemenang dan juga kepada juri-juri kita pada tengah hari ini. Oke, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita akan menyampaikan cendera hati kepada juri terlebih dahulu. Dengan itu kita persilakan ketua juri ataupun hakim. Hakim pertama dipersilakan Encik Kamarudin Abidin. Dipersilakan tuan. Dan hakim yang kedua kita persilakan Tuan Asman bin Saman. Dipersilakan tuan. Dan hakim yang seterusnya kita persilakan Nurul Fadilah Muhammad Ihsan. Alright. Oke, baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Oke, baiklah. Kita akan berikan hadiah kepada pemenang sagu hati terlebih dahulu. Kita persilakan sagu hati yang pertama. Dipersilakan Puan Roslina Afin. Tahniah diucapkan kepada Anda semua yang telah menyertai pertandingan ini. Bukan mudah sebenarnya ya. Hebat-hebat belakang. Jadi saya rasa tahun depan daerah Ranau ada sudah wakil pidato kenegaraan anjuran Jabatan Penerangan Malaysia. Nah, itu kita mau. Dan satu hati yang kedua, Puan Syarbila Muhammad Saleh. Dipersilakan. Jadi tahun depan boleh sudah nih kita kasih ikut ramai-ramai pidato. Jadi kalau boleh berhubung dengan pejabat penerangan, kita ada wakil dari Ranau. Dan satu hati yang ketiga, kita persilahkan Tuan Markus Sapi. Nanti disebut kalau salah sebut. Dipersilahkan. Tahniah diucapkan kepada semua penerima sagu hati. Oke, baiklah. Tempat ketiga. Pertandingan pidato pada kali ini jatuh kepada Puan Alia Asrani. Kena joget sedikit di Puan.
Jadi kita umumkan tempat pertama atau kedua dulu. Oke, pertama dulu ah. Johan dulu. Johan. Music slow skip. Kalau saya sebut nama dia terus up. Oke. Johan, bagi pertandingan pidato sepenuh sambutan bulan kebangsaan Berikat Daerah Ranau tahun 2023 jatuh kepada Puan Windra Windra Lena, dipersilakan. Saya merupakan anak buah si Puan dan Glenn. Oke, baiklah. Dan tempat kedua tidak lain tidak bukan, dipersilakan Tuan Mary Victor daripada Sabah Credit. Dipersilakan Tuan. Tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Dan yang tidak menang jangan risau, bulan depan ada lagi, kita boleh join lagi aktiviti-aktiviti seperti ini untuk meramaikan lagi program peringkat daerah kita. Dan sesi bergambar bersama dengan juri-juri, dipersilakan juri-juri naik ke atas pentas untuk berkenalan dengan EDO. Salah. Oke, dipersilakan juri-juri semua. Dan saya rasa semua peserta kan? Semua peserta lah. Semua peserta untuk kenangan kita pada masa akan datang. Oke, peserta ini dulu yang 1, 2, 3 silakan bersama juri. Dan selesai ini semua peserta naik di atas pentas, mungkin termasuk semua EJK pelaksana kali kan? Alright. Oke, senyum dulu. Alright. Tahniah diucapkan kepada Anda semua, khususnya Anda semua yang berada di dataran Kundasang pada hari ini. Kami ucapkan tahniah dan ribuan terima kasih karena bersama sehingga selesainya majelis ataupun program kita pada petang ini. Jadi untuk itu tuan dan puan-puan, dengan penyemprotan